Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kerana kita temukan kembali untuk kita bincangkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia berdasarkan kepada kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman ini. Jadi pada kali ini insya-Allah kita akan bincangkan hadis yang ke-22 yang diletakkan oleh pengarang atau penyusun kitab ini, iaitu orang yang berpegang dengan agamanya seperti memegang bara api. Ya, hadisnya an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti 'ala an-nasi zamanun as-sabiru fihim 'ala dinih kal qabidi 'ala al-jamri, akhrajut Tirmizi. Ya, hadisnya ringkas, tetapi memberi suatu pengertian, pengajaran, peringatan yang besar kepada kita. Ya, artinya daripada Anas radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, akan datang kepada umatku suatu zaman di mana orang yang berpegang kepada agamanya laksana menggenggam bara api. Ya, hadis riwayat Tirmizi. Jadi keterangan yang disediakan oleh pengarang kitab kita ni, jadi dia disebutkan, ia dimaksudkan di sini ialah zaman yang sangat menggugat iman. Ya, zaman yang sangat mencabar. Siapa yang hendak mengamalkan ajaran agamanya, ya, siapa yang nak berpegang dengan Islam sebenar-benarnya, terpaksa menghadapi kesulitan dan tentangan yang sangat hebat. Ya. Orang yang nak kepada Islam, dia tentang, dihalang. Kalau dia tidak bersungguh-sungguh, pasti agamanya terlepas daripada genggamannya. Ya. Ini disebabkan kerana keadaan sekeliling yang tidak membantu pada waktu itu. Ya, keadaan sekeliling yang tidak membantu untuk dia menunaikan kewajipan agamanya. Bahkan apa yang ada di sekelilingnya mendorong, ya, apa yang ada di sekeliling ini mendorong untuk membuat kemaksiatan dan perkara-perkara yang dapat meruntuhkan akidah, keimanan, atau paling tidak pun menyebabkan seorang itu menjadi fasik, menjadi pendorong-pendorong kepada berlakunya runtuhnya akidah, seorang itu melakukan dosa menjadi fasik. Banyak yang berlaku ataupun yang ada di sekeliling. Keadaan ini menggambarkan bahawa, ya, orang Islam, umat Islam tersepit dalam melaksanakan tuntutan agamanya, di samping tidak mendapat kemudahan yang sewajarnya. Jadi tidak ada sokongan, ya, tidak ada yang mendukung, support, ya, kepada orang yang nak melaksanakan agama, orang yang nak berpegang kepada agama ni. Maka oleh itulah, maka Nabi SAW menggambarkan atau mengumpamakan orang yang hidup pada zaman tersebut atau akhir zaman kita ini, seumpama orang yang memegang bara api, ya, dalam melaksanakan tuntutan agama. Ya, Al-Qari ada menyebut, disebut dalam kitab Tuhfah Al-Ahwazi, Tuhfat Al-Ahwazi, disebut oleh Al-Qari, tidak mungkin seorang itu boleh memegang atau menggenggam bara api, melainkan ia memerlukan kesabaran yang tinggi dan perlu menanggung kesusahannya, ya, cabarannya. Untuk itu, tidak dapat digambarkan pada waktu itu apabila seorang itu ingin menjaga agamanya dan juga cahaya keimanannya
kecuali dengan kesabaran yang tinggi. Fitnah yang besar pada waktu tersebut, akhir zaman ini, pada waktu zaman kita ini, yang memerlukan kita ini berpegang sungguh dengan agama. Banyak bersabar. Baik. Jadi untuk kita menghadapi zaman yang penuh dengan fitnah ini, antaranya sebagai panduan, kita kena berpegang dengan petunjuk Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita selamat, perkara yang paling penting, kita kena berpegang teguh kepada Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Dengan kita berpegang sungguh-sungguh kepada Quran dan hadis ni, apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW ni, maka insya-Allah kita akan selamat. Taraktu fiikum amrayni lan tadillu ba'da ma in tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatan nabiyyi. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, selama mana kamu berpegang dengan keduanya, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Itu Al-Quran dan sunnah Nabi-Nya. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang keduanya, memperbanyakkan doa. Memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita diselamatkan daripada segala fitnah. Banyakkan berdoa supaya Allah menyelamatkan kita, Allah menyelamatkan keluarga kita dan juga masyarakat kita daripada fitnah ini. Dan kita memperbanyakkan amal-amal yang soleh. Kita memperbanyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah dengan ibadat yang mantap, yang berterusan, yang banyak, ia akan menguatkan iman kita, dan insyaAllah segala permohonan doa yang kita panjatkan kepada Allah, insyaAllah akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiganya, beruzlah, iaitu menjauhkan diri daripada fitnah yang berlaku. Kita jangan melibatkan diri dalam fitnah yang berlaku. Kita menyelamatkan diri kita. Kerana bimbang, kita juga akan hanyut dalam fitnah yang begitu mencabar ini. Dan yang keempatnya, ialah kita bersama-sama dengan jemaah Islam yang ada pada waktu ini. Ialah dalam hadis sebut, talzamu jama'atal muslimin wa imamahum. Hendaklah kamu bersama dengan jemaah Islam dan para pemimpin mereka. InsyaAllah, sekiranya kita berada dalam jemaah Islam yang nak kepada kebenaran, yang memperjuangkan kebenaran, maka insyaAllah kita akan selamat. Kalau diibaratkan mudahnya, makna kita diumpamakan lidi sebagai contoh. Jika sebatang lidi itu dia mudah untuk dipatahkan. Tapi sekiranya kita gabungkan lidi dengan jumlah yang banyak dalam satu ikatan, maka dia akan jadi kuat. Tak mampu untuk dipatahkan. Itu sifatnya. Begitulah bila kita berada dalam jemaah, insya-Allah akan menyelamatkan diri kita. Kemudian yang seterusnya, yang kelima, kita memperbanyakkan istighfar. Dan memohon keampunan kepada Allah. Mungkin di sana ada yang kita tidak sedar, ataupun kita sedari, kita tersilap. Melakukan dosa, melakukan kesilapan, apa yang tidak diizinkan oleh Allah SWT. Dengan kita beristighfar, Allah menghapuskan dosa kita, dan Allah menjaga, menurunkan rahmatnya kepada kita, dan kita akan dipelihara oleh Allah SWT. Yang keenamnya, meningkatkan tahap kesabaran sebagaimana yang dinyatakan oleh Nabi SAW dalam hadis yang kita bincang pada kali ini. Jadi kesimpulannya, zaman yang kita ada sekarang ini adalah merupakan satu zaman yang penuh dengan fitnah. Maka menjadi satu tanggungjawab kepada kita, kita semua, untuk kita mempersiapkan diri kita supaya kita tidak terjerumus, kita tak terjebak dalam fitnah yang boleh meruntuhkan tahap keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah menjanjikan kepada kita ganjaran yang istimewa kepada orang yang bersabar ni. Dalam surah Az-Zumar ayat 10, innama yuwaffas sabirun
ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang bersabar sahaja yang akan disempurnakan pahalanya untuk mereka dengan tidak terkira-kira. Maknanya banyaknya pahala bagi orang yang benar-benar bersabar. Yang bersabar dengan fitnah yang berlaku, mempertahankan iman, mempertahankan agamanya. Mudah-mudahan Allah memelihara iman kita dan Allah menyelamatkan kita semua daripada fitnah yang ada ni, yang berlaku, dan Allah mengurniakan kepada kita kesabaran yang tinggi untuk kita menghadapi zaman yang penuh dengan cabaran yang kita ada sekarang ni. Sekali itu untuk kali ini, mudah-mudahan kebaikan untuk kita bersama. Yang baik itu daripada Allah, silap salah tu lemah. Yang lemah itu daripada diri saya sendiri. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.